Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Fa dalam segmen Lepak Info. Hari ini Fa nak kongsikan dengan korang semua tentang satu tips pengamalan 5 jenis makanan yang membantu untuk mengurangkan sakit kepala. Orang selalu kata sakit kepala ni adalah satu penyakit yang biasa-biasa, tapi sekali kalau kita dah sakit kepala tu, emosi kita akan terganggu dan menyebabkan aktiviti seharian kita terjejas. Punca kenapa kita selalu sakit kepala ni mungkin disebabkan kita kurang tidur ataupun persekitaran yang terlalu panas dan berhabuk. Dan kedua-dua situasi ini akan menyebabkan sakit kepala tu akan menjadi lebih teruk. Bila kita sakit kepala, orang akan selalu guna minyak panas ataupun minyak cap kapak untuk kurangkan sakit kepala. Tapi kali ni saya nak syorkan dengan korang semua untuk mengamalkan 5 jenis makanan berkhasiat untuk mengurangkan sakit kepala. Makanan yang pertama ialah tembikai. Salah satu punca kenapa kita selalu sakit kepala adalah disebabkan dehidrasi. Bermaksud dalam badan kita kurang air. Jadi, memakan tembikai adalah salah satu cara yang paling mudah untuk menghidratkan semula tubuh badan. Kenapa? Tembikai mempunyai kandungan air yang tinggi dan gula yang sihat. Sama ada kita nak potong terus makan ataupun kita nak buat jus tembikai pun boleh. Dua-dua sedap. Selain daripada itu, tembikai juga membantu untuk menyalurkan kekurangan air dalam badan dan mempunyai efek penyejuk badan. Makanan yang kedua ialah cendawan. Cendawan kaya dengan vitamin B2 yang mana nutrien ini penting untuk memberi tenaga kepada tubuh badan. Selain daripada cendawan, kita juga boleh gantikan dengan brokoli ataupun bayam sebab ketiga-tiga makanan ini memang mewah dengan vitamin B2. Selain daripada itu, vitamin B2 juga dikenali sebagai riboflavin yang bertindak untuk menyalurkan tenaga hasil serapan daripada karbohidrat, protein dan juga lemak. Makanan yang ketiga ialah ikan salmon. Ikan salmon mengandungi omega-3 fatty acids yang membantu untuk mengurangkan keradangan dan juga sakit kepala. Selain daripada ikan salmon, kita juga boleh gantikan dengan ikan sardin. Menurut kajian di Institut Kesihatan Kebangsaan Amerika Syarikat, minyak ikan yang ditemui dalam ikan salmon mahupun ikan sardin mengandungi bahan semula jadi anti radang yang membantu untuk mengurangkan sakit kepala dan juga migrain. Selain daripada dehidrasi, punca kita sakit kepala juga disebabkan badan kita ni kekurangan kalsium. Jadi, yogurt adalah salah satu makanan dan snack ringan yang boleh merehatkan tubuh badan dan juga kepala. Jadi, kita kena pilih yogurt yang tidak mengandungi lemak seperti Greek yogurt. Satu kajian telah dijalankan di University Manchester, United Kingdom. Seorang wanita telah mengambil 4.4 ounce yogurt setiap hari telah berjaya mengurangkan keradangan dan juga sakit kepala. Seterusnya ialah pisang. Pisang memang kaya dengan magnesium dan juga potassium yang membantu untuk merehatkan saluran darah sekaligus meredakan sakit kepala. Jadi korang yang sering sakit kepala, selain daripada kita guna minyak cap kapak, marilah kita amalkan 5 jenis makanan berkhasiat untuk kurangkan sakit kepala. Itu sahaja tips yang saya dapat kongsikan hari ini. Kalau korang nak lagi tips, jangan lupa subscribe, like, comment and share di Lepak Studio Channel. Bye!